pemilik klub Johor Darul Takzim JDT, Tunku Ismail Sultan Ibrahim atau yang lebih mesra dipanggil TMJ, mahu berjumpa dengan admin laman bola sepak serta belajar mengenai selok-belok sukan tersebut. TMJ berkata demikian di mana beliau memberi komen mengenai satu laman di Instagram yang mengulas mengenai situasi semasa pengurus Manchester United yang ketika ini menerima kritikan serta diminta untuk meletak jawatan. Tunku Ismail berkata beliau mahu berjumpa admin tersebut di mana beliau menilai mereka sangat pandai mengenai bola sepak, bagaimana mengurus klub, pasukan kebangsaan dan taktik serta apa yang bagus bagi seorang pemain bola sepak. Malah TMJ turut melabel sesetengah admin mempunyai ilmu seperti beberapa pengurus terbaik di dunia seperti pengurus Manchester City, Pep Guardiola dan bekas pengurus Manchester United, Sir Alex Ferguson. Selain itu, Tunku Ismail juga mahu perjumpaan tersebut diadakan secara langsung untuk tontonan peminat bola sepak tanah air. Oleh sememangnya berada dalam situasi sukar, apatah lagi selepas Manchester United tewas kepada Leicester City dengan keputusan 4-2 dalam aksi Liga Perdana Inggeris EPL pada Sabtu lalu.